Hello guys, welcome back ke beberapa yang ni vlog. Hello guys, yang sini pada cilik city walk molo. Time pass berai nak ada guys. Sudah sampai nama ni sampai sinari. Guys, nak dewal ini dekat sana perkara. So guys, board mall sekarang ni cilik city walk pun hebat sampai board another mall hotel ini. Top 5 mall ni Delhi ni. Orang kan mana tu tipai juga nak ya. Ada basement parking ni tu bawah beri ya. Kau bida dengar. Nice ni ya. Lightning bawah beri ya selesai tu. Nanti mana final ni tu. Pada bawah mana sesuatu tu ya. Kerana tu si kang si merasa merah mari negaraman. Tapi boleh foto selfie sebelah mana ya. So guys, ni ya. Masih ni mak? Flag. Bahero ini beri na zona tengah ni, macam mana? Bintaro bu board facility, food court tengah, ada bahero bu board zona tengah ni. Food boria sih nari. Orang yang mobile loh, iman kini capture saja guys. Bye bye loh, capture saja ya. Guys, ni. Adi vali. Good lightning, bagus tak kalau mana ada guys. Murti dengan good tone. So guys, nanti mana file bandar bay Delhi sila city walk malam biono gomel tu seni hati jadi. Baiklah, nak apa nai? Ini bisa bay. Internet isu. Ia ni bahut malam bahut sabut kan. Kopi. Mudah nunggu na? Ah, mesti kan. Tu guys, ni rasa foto kan? Ini dah bayi foto kan? Ini lama ni. Kalau? Sini. Apa dia molo? Wah, mulai dah. Nah, mesti kan? Mesti ya? Nah. Eh? Pas otak kami pinja. Pas otak kami kita datang naik. Cepat na. Mau jalan ke? Select City Walk Mall ang naik berada. Mana dah faham? Food court to. Macam mana mau jalan naik? Pas oposis tangan ni, sih oposis tangan ni full large size, angkara medium size, pas oposis tangan.